Okay, hari ni kita nak review shrink untuk food ya. Okay, ini dia pack dia. Fresh Pack Pro QH Vacuum Fresh Maintaining Pack Machine. So ni mesin ni dia boleh pack makanan dan dia juga boleh shrink sampai jadi macam ni. Ataupun pack biasa dan shrink daging, ayam, buah-buahan, sayur-sayuran semua boleh untuk kekalkan kesegaran dia. So benda ni boleh beli dekat online. Okay, so dia bagi percuma adapter ni sebab mungkin plug dia lain daripada plug Malaysia. So okay, produk ni daripada China. Okay, ni preserve and protect food from air and moisture loss, reducing the chance of food spoilage, extend food freshness 2-3 times longer, retain the color, taste, smell and nutrition added, make food easier to transfer and store. So ini dia punya model. Dia punya size 370mm x 55mm. So ini size dia. So dekat sini berat dia 0.6 kg. Okay, so vacuum fresh maintaining packing machine. Okay, so kita buka dulu. Okay, kita buka ini plug standard lah. Untuk ni travel adapter. So kita, negara kita pakai macam UK punya spec. So this is it lah. Okay, so nak buka ni. Okay, buka sini. Okay, so kita buka. Okay, sini ada manual vacuum packing machine. Ini dia punya instruction, operation instruction. Okay, lengkap. Dia boleh vacuum, dia boleh seal. So tengok sini. So dia ada hook lagi dalam tu, ada magnet lagi. Emboss bag. Okay, so ni manual, kita boleh baca nanti lah. So tengok tu macam mana keadaan dalam ni. Okay, ini semua barang dia sudah kosong. Okay, so kita dapat extra plastik kat sini. Okay, plastik sama macam yang dia cakap dalam manual dia ni. Dia bagi 15 pieces embossed bag. Okay, so kita dapat plastik percuma kat sini ya. Okay, so inilah dia plastik cuma tu. Okay, plastik macam ni je. Emboss bag ya. So kita kena, maksudnya nanti kena beli lagi plastik ni. Mungkin online ada. So beli je lagi plastik ni. So kita tengok dulu dalam ni plastik dia macam mana. Plastik dia special sikit. Dia ada emboss kat situ, nampak biji-biji tu. So quite same thing juga. Sekejap, cuba buka. Okay, okay.
Plastik dia macam ni, plastik dia agak tebal. Tebal, sebelah ada emboss ni, sebelah lagi kosong. Ha, ni kosong. So maksudnya kalau masuk barang dia akan clear situ. So belakang akan nampak bintik-bintik. So plastik dia macam tebal juga plastik dia. Plastik dia memang plastik tebal, nampak kan. Tebal dia bukan plastik nipis yang mudah koyak semua tu, bukan. Plastik tebal. So bagus lah untuk vacuum ni. Okay, kita simpan dulu. Oh, jatuh, takpelah. Okay. Okay, now kita tengok dulu. Okay, ini apa pula ni? Okay, ni klip. Klip ni dalam manual dia. Dalam tak beritahu pula klip tu. Oh, hook right side lock. Ni ke dia? Tapi nampak je. Oh, okay, saya dapat. Okay, ini sebenarnya adalah pisau. Ha tu, kecil tu dalam tu. Nampak tak? Ha tu pisau. Mungkin ini digunakan masa nanti bila kita dah seal, kita nak buka, kita just tap off macam tu je. Okay, ini pisau sebenarnya. Okay, pisau ya. Pisau. Tajam juga ni. Okay, ni pisau. Pisau kecil untuk toreh. Okay. Okay, so kita sambung balik. So ini light adapter. Okay, tak tepi dulu. Sekarang kita buka. Sini dah barangnya. Wow. Okay. So okay, nampak situ. Sini ada lampu untuk indikator dia. Vacuum packaging system Freshpack Pro QH. So sini okay, boleh nampak dia tunjukkan cara-cara macam mana nak buat vacuum packing dengan seal packing. Okay, so maksudnya kalau vacuum packing kena pakai specialized bag, macam bag tadi lah yang dia bagi cuma contoh tu. So kena dapatkan bag yang macam tu baru boleh jadi vacuum packing. Kalau guna bag lain mungkin tak jadi. So dia ajar kat sini macam mana nak buat. Put the hook on the two side and then press the button on the left side. Hook lamp. Maksudnya ada hook tepi ni. Okay, tak apa, kita tengok je lagi. So langkah ketiga, if the machine stop working, pull up releasing button on the middle to release the vacuum marking. Okay, ini dia releasing button. So maksudnya pull up. Macam mana pull up? Okay, boleh pull up nanti ke? Okay, oh okay. Pull up sikit je nak bagi release dia punya tekanan tu. Okay, vacuum. So kalau nak seal pun boleh, sebab dia ada heating wire kat dalam tu. So pakai packing paper ataupun packing plastik biasa lah. So tunggu red lamp be on. Lepas tu bila dah green, dah siap. Okay, so ingat safety, don't touch the heating wire in case you get burned. So bahaya, apa-apa berhati-hati. So kat tepi ni ada lock. Okay, ha, ni lock dia. Maksudnya bila dah tutup nanti, bila tutup nanti boleh lock. Okay, nampak. Tekan balik. Okay, so tekan di sini. So ini pun sama, lock juga. Tekan, dah lock. So tekan balik, buka. Okay, so kita tengok dalam dia. Dalam dia. Okay,
So inilah button, button tadi tu. Okay, button tadi. So dalam dia, please make sure water will not go into the machine. So jangan biarkan air masuk dalam ni. Oh, so ni heating element dia. Ah, ni heating element. Ni semua ni, sepanjang panjang ni dia punya heating element. So ini adalah tempat vacuum dia. Ah, ni ni semua getah. Oh, ni lampu dia. Okay. So menarik, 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 menarik. Okay. So kita tekan sini, kita lock dulu. Tekan sini, lock. Okay. So kat sini dia bagi sekali. Wah, bagusnya. Okay, betai pun bagus, boleh guna balik. It's good. Dan kita dapat plug. Ni plug apa? USU. So plug ni, kalau nak mudah cucuk kat plug kita, cucuk je dah sini. Ha, settle. Dah, boleh cucuk plug kita. Okay. So apa kata kita cuba dulu, menjadi ke tak menjadi. Ha, cuba dulu. Okay, sekarang jom kita cuba vacuum sealer ni. So dia punya instruction dia untuk kita buat vacuum packing. Pertama, connect power and the green light will illuminate. So maksudnya kita switch on kan dia dulu. Okay, switch on. Okay, so nampak lampu hijau dah menyala. Okay, lampu hijau dah menyala kat sini. So meaning that dia dah ready. And then kita buka. Okay, buka cover dia. Okay, nampak buka cover. Okay, bila dah buka cover, nombor 3, place the open end of the bag on the vacuum channel. So maksudnya isikan sayuran korang ni. Okay, sayuran ke buah-buahan yang nak di packingkan tu. Terbalik. Okay, ni yang clear. Okay, yang dia punya open end ni, ini end. So letakkan dalam kawasan vacuum channel. Maksudnya yang dekat kawasan yang hitam ni. So yang hitam ni adalah kawasan vacuum channel. Okay, so letakkan hujung dia tu dalam ni. So bila letak sini, so korang boleh tahulah. Oh, punya ada ruang lagi, boleh letak sayur lagi sikit sini ni. Sekejap eh, kita tambah lagi sikit sayur. Okay. Okay, so kita dah isi. Dia kata 2/3 daripada seal. So maksudnya 1/3 kita tinggalkan untuk dia buat sealing eh. So kita masukkan open end dia kat sini. Oh, make sure, dia kata kat sini, make sure no water. So kena keringkan sikit air. Kena keringkan air-air yang ada ni. Sebab dia kata no water kat situ. Okay, kita keringkan dulu air. Jangan bagi ada air langsung, kan nanti benda lain yang jadi. Okay, tak perlu. Okay, air dah tak ada. So kita letak sini. Okay, dan kita tutupkan. Okay, tekan dan lock. Tekan dan lock. Okay, so dah melekat situ. Okay, so now bila dah ready tu, selepas tu kita tekan button. Button yang mana? Button yang hijau ni. Ini sebenarnya button selain daripada lampu. So kita tekan button ni ya. Dan kita tengok apa jadi. Haa, dengar tu. Haa, dia shrink. Okay, dia akan shrink. So lampu ni akan menyala macam ni. Dia terus blinking sampailah dia jadi merah. Haa, bila dah merah dah jadi, dah siap. So tekan balik. Ha, dah siap. Bila dah turn merah je, dah siap. So kita buka. Okay, buka. Okay, so buka. Ha, dah siap. Wow, fast betul. Ha, tengok, kita tinggalkan 1/3 tadi, dia dah seal direct sini. So isi 2/3 saja ya, jangan lebih-lebih. Okay, so sayuran ni kita tengok berapa lama boleh tahan dalam peti dan keadaan vacuum macam ni. Okay, kalau anda nak dapatkannya, boleh dapatkan secara online. Beli je, bagus mesin ni. Dan beli sekali plastik ni online. Sebabnya rasanya kat luar susah nak jumpa ni. Plastik dia memang tebal sikit. Okay, itu saja. Nanti beli ya.